ni tadi boleh ikut. Okay. Ni kawan tanya nak cakap siapa? Kawan Nana ke nak, nak kata warna-warna? Ini tengah rekod ni. Kalau aku tepuk dia clap tak? Kau nak benda nak clap apa? Dia snap tak? Oh putih tu. Eh mana? Ya apa yang kena ya Allah. Aku lupa. Kita naik prebet. Duduk depan Taufik. Okay, dah ambil jubah. Ooh, look at her. Kiri kan? Kiri. Kiri. Kita pakai dalam kereta terus. Puyo. Tengok sini dua-dua. Tu, dua, tiga. Kita dah cakap tadi. Tak nampak you dia. See. We're eating this right now. Laksa and bihun soup. So we're at FPM and first of all, ada TV besar dapur ni lah. Bazi electric ya. Tak siapa tengok. We were planning to go to the lounge room but then, oh my god, ada laman. Oh my god, so cantik. So. Like, jakun eh. Wah, bila masa buat ni kat sini? You can confirm me. Ada bunga! Ada bunga purple! Okay, it's gonna rain soon. I miss walking through here. Okay, we are at my old college. Oh my god, I freaking miss this atmosphere though. Oh my god, jaga jalan jap. Satu tiba. Sekali ya. I stayed here for one sem only. Waktu semester satu je aku stay sini. Lepas tu kena tendang. Okay, tu bilik aku eh. Sana, tengok kamera ni. That is my room. Antara situ ke situ, aku tak sure satu. Tapi memang kat ujung tu. Okay,
Okay, lastly we're gonna go to our cafeteria. Tapi kedai banyak gila tu eh. Okay, hi everyone. So we are at Hotel Oopsie. So if you enter, you can see the okay, what a bathroom kat sebelah ni. Alright, so first apa tu like and the shower is here. And then oh, kakak lah kata ada lemari. What do we have in here? Ada telekung aku kan padu. Okay, cun. And then okay, we have a TV. So malam ni boleh tengok TV. Fidaus untuk Melo. Melo untuk Fidaus. Apa benda tu? It's my mom's favorite. Okay, Malay drama. Yes. And yeah, we have two beds. And this is the view outside. Oh, cantik. It's so fortunate that it's not raining today. So we're gonna have our pre-convo shoot. Alamak cepat, nanti Ima tunggu lama. Yo, hi. Mama hi, nak vlog. Lama tak jumpa. Aku lupa lagi siapa nanti. Bodoh. Okay. Maksudnya aku semalam jumpa nanti. Maksudnya aku semalam jumpa. Untuk jumpa mak. Cantik gila lens flare. Nampak lens flare di kamera. Oh my god. Ambil gambar. Kita ambil gambar sunset. Ya Allah, bisik. Ya Allah. Oh my god, bunga dia banyak. Mana aku punya? Ya, esok lah. Oh my god. Ini hidup yang aku letak dalam bekas lah dah. Okay, okay, boleh lah esok lah. Alah, sweetnya. Mencari girlfriend. We are going for a convocation. Yes. Bobo, babe. For this tu lah. Aku tak nampak mana, mana. Wow! Cantik gila. Kacak gila dah. Badan tegak dua-dua. Nana jangan sengit. Nana badan Nana sengit ke? Ah, tegak. Ha, macam tu tak apa. Okey, jangan jangan nak lean on. Okey, satu, dua, tiga, satu, three. Pandang. Pandang isya dia. Okey. Motor. Iya dah. Sumpah dia. Hai. Eh, Isma pun dah sini dulu. Eh. Okey dah. Hai guys. Hai vlog Nana. Lama tak jumpa. Okay, so kita lepas dengan klien ada berapa orang ni? One, tak kena kira. Bodoh. Lapan. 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 Nak kena check ke saya? Convocation. Budak-budak ni. Oi, nak kena check ke saya? Baik, saya nak check. Apa? Tujuk dah. Oh, dah, dah. From Sabah. Yeah. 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 Yeah.
Itu balik. Apa apa? Hari ini how do you feel? Tarik. Oh, macam ni. Oh. Okay. Ani? Nanti aku suruh siapa kau pegang? Aku nanti korang boy. Semua kecoh bye. Tada. Kamera aku dekat mak aku. So guna handphone lah di sini. Buat vlog. Okay, sebelah kita ada Farhan. Oh, hai. Bro. Divi. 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 Aku nak phone sebab kamera kat mobil. Tak nampak pun. Laura, my brow, yours, yay! baru di confident mau nyanyi bah. Bro, yours. Nur Farahia binti Wazirahila, Nur Farha binti Muhammad Rasid. Nur Farhana Izati binti Jeffrey, Nur Fitri Lini binti Rati. Nampaknya adik ni kalah tukang apa mak insurans. Orang lain pun ni juga. Mereka ada adik ni. Apa? Hai. Hai. So kita nak ambil. So, ada orang muka belakang nampak. Hai, sekarang kita dah habis, so kita nanti hujan lebat ya. Untuk photo shoot semua. Dia ikut mood, mood dah hujan, semua dah spoil. Ah ya, sakit hati. Mood dah spoil. Dah spoil gila. Kita tangkap yang mana ada je. Ya. Jadi yang mumu-mumu kita. Tengoklah hujan ni. Iyalah. Apa? Ma. Okay. Nila, kita jumpa. Oh my god, jap belakang lawa. Sorry semua, I need to go. Okay. Bye. Jumpa lagi lain kali. Rushing gila kita. Kena lagi lah. Kita tak sempat nak gambar beramai. Kita sini tak sempat nak gambar. Tak. Ini gini lah. Sebenarnya benda boleh settle. Stesen berikutnya. Kampung Selamat. Next station. Okay, we are here. Nak bergambar graduation Nana. Woohoo, look at her. Yeah. And I bring my large bouquet today. Oh my god. Woo, that's gila, you see. Okay, jom kita ambil gambar macam ni dulu. Ayuh, Melayan cantik gendongnya. Yes. Library. Yes. Library tujuan aku selalu masuk ialah tengok movie. Sana tengok movie. Bilik tu patutnya. Bilik tu tengok movie. Masuk aku tengok movie, aku bukan study. Okay, we have arrived at DTC again. So kena ambil gambar kat sini. Sebab tak perasan pada benda ni. Okay, jom. Oh, dia boleh pula buka kasut balik.
Ha? Ya memang. Tu dah kena lumpur tu. Ada orang tertinggal ke? Oh, tertinggal. Oh, sayang weh. Kau ambil. Okay, we are at Tascon now. Yes, kelaparannya seharian tidak makan. Nanti nugget je makan tadi. Okay, we just bought our food. Ni semua makanannya. Okay, maaf banyak kena mati. Makan berdua. Aku tak kata ni nak makan kentang tu. Kenapa nak makan lah tadi mampu lah dia. Okay, kita di apa? Academy. Yeah, okay, we gotta take another picture here. Okay, academy kena tengok ada gambar. Okay. Okay, go. Nampak juga hang pun. Thank you.